Satu lagi aksi kumpulan di antara Pulau Pinang dan Tuan Rumah PDRM berakhir dengan seri tiga sama. Pelawat kendalian Jackson Thiago Pereira terlebih dahulu di depan hasil sepakan percuma Muhammad Azini Taib di minit ke-20 perlawanan. The Cops cuba bangkit untuk menyamakan kedudukan namun pertahanan pelawat kental menyerap asakan. Gerakan PDRM membuahkan hasil apabila Syahruain Abu Samah melepaskan rembatan dari luar kotak penalti untuk jaringan penyamaan di minit ke-32. 10 minit berselang, giliran PDRM mendahului 2-1 menerusi tonggak importnya Ashfaq Ali. Kemasukan Lee Gil-hun di babak kedua nyata menyunting semangat Harimau Kumbang apabila pemain itu berjaya meledak jaringan penyamaan di minit ke-55. Azini Taib muncul wira Harimau Kumbang apabila melakukan gerakan solo sebelum menewaskan penjaga gol PDRM untuk meletakkan pelawat kembali mendahului 3-2 di minit ke-79. 4 minit sebelum tamat perlawanan pemain gantian, Ahmad Nizam Muhammad Rozi mencerikan penyokong Tuan Rumah apabila menyamakan kedudukan 3-sama hasil rembatan dari dalam kotak penalti. 3-sama kekal hingga tamat perlawanan sekaligus kedua-dua pasukan pulang dengan satu mata.